sanitasi tangan dan pen sebelum menggunakannya untuk mendaftar maklumat peribadi di premis perniagaan atau lebih baik bawa pen sendiri. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, itu antara norma baru yang perlu dipraktikkan oleh masyarakat sekiranya bimbang menggunakan pen disediakan di premis yang telah digunakan oleh individu lain. We advise each and everyone of us to bring a pen. Always have your own pen. So it's much better you have your own pen. If you don't have a pen, I have gone to a shop before. They have their own staff is actually writing, not us, but their own staff writing. So that's another way of doing. Katanya kerajaan sentiasa mencari kaedah baru termasuk melaksanakan penggunaan kod QR melalui aplikasi MySejahtera mulai 1 Jun ini. Melalui cara itu, pelanggan tidak perlu lagi mengisi maklumat secara manual, sebaliknya hanya perlu mengimbas kod QR di premis perniagaan.